kerja okay. aufs Bismillahirrahmanirrahim. Ah semua dengar ke suara saya? Dengar. Alhamdulillah, terima kasih doktor. Uh, alhamdulillah. Kita dah 9.17. Insya-Allah boleh mula sekarang ke doktor? Insya-Allah eh. Boleh. A'udzubillahi minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya' wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Alhamdulillah kita buka dulu majlis kita dengan suratul Fatihah. Alhamdulillah uh, syukur kita kepada Allah uh, atas kurnianya pada hari Jumaat pada hari ini kita dapat bersama-sama uh, uh, insya-Allah mendengar satu perkongsian eh, uh, tentang Al-Quran pada malam ini daripada Dr Nazir uh, yang saya hormati uh, Dr Muhammad Nazir bin Muhammad Khalid sebagai uh, penceramah kita pada malam ini seterusnya yang saya tidak akan lupakan kepada semua peserta semua penonton follower mutiara Tadabur yang yang bersama-sama kita pada malam ini alhamdulillah ada yang bersama di Zoom okay? ada juga yang sedang menonton di FB live insyaallah bagi yang mendaftar dengan link yang dah diberikan tu ada yang boleh menyertai melalui Zoom insyaallah dan boleh juga dilihat di Facebook live Uh, di FB Mutiara Tadabur insyaAllah Jadi sebelum kita mulakan uh, Saya jemput kepada semua para peserta untuk mute uh, apa, uh, Mikrofon masing-masing yang ada di dalam Zoom ni uh, Supaya tidak mengganggu yang lain dan juga penceramah kita insyaAllah uh, Jadi sebelum kita mulakan Bolehkah saya nak tahu yang ada di dalam Zoom Ataupun berada di Facebook uh, Siapa yang pernah membaca buku Dr. Nazir ni? Ha ah, siapa yang pernah memiliki ke yang pernah baca ke yang pernah uh, apa yang pernah tengok yang pernah sentuhlah buku STEM ni. Alhamdulillah terima kasih Puan Bazilah Arsyad uh, dah beli alhamdulillah belum mau beli ha boleh beli malam ni insyaallah <t> <laughs> kan. Uh, dan siapa lagi yang dah ada mungkin boleh uh, apa komen di komen uh, Zoom eh uh, di chat dekat Zoom tu ataupun a uh, boleh komen di ruangan Facebook insya-Allah Facebook mutiara tadabbur. Belum beli uh, Nitro 5. Okey. Uh, Nurzihan uh, saya mungkin dah beli dah tu kan. Uh, Apa Nurzihan? Alhamdulillah. Uh, di Facebook macam mana? A uh, jelas ke suara? suara Ustazah jelas ke di Facebook? mungkin sahabat-sahabat yang sedang menonton di Facebook mungkin boleh um, komen ni insyaAllah jelas ataupun tidak. Lain saya tak okey, memang tak ada bunyi apa-apa. Oh, tak bunyi apa-apa eh. Puan Hasmiza, mungkin boleh keluar keluar puan masuk balik insyaAllah. Ehm um, okey puan Nurzihan ada dua buku dah betul ada dua jilid eh uh, ada dua jilid Zuraida Mustafa alhamdulillah dah beli alhamdulillah ramai yang dah beli alhamdulillah uh, terima kasih puan Yumna Yusnita uh, yang komen suara jelas eh terima kasih juga Emma Masita Mualim Salihin. alhamdulillah terima kasih semua jadi uh, sebelum kita uh, pergi ke perkongsian Dr Nazir pada malam ini Uh, dan ada yang sudah ada buku okey uh, ada yang insyaallah akan beli pada malam ini insyaallah uh, dan sebelum kita mulakan saya ingin perkenalkan dahulu penceramah kita pada malam ini iaitu uh, Dr Muhammad Nazir bin Muhammad Khalid uh, apa khabar doktor Khabar baik alhamdulillah Alhamdulillah um uh, doktor sekarang merupakan uh, pensyarah kanan ya eh, pensyarah kanan di Pusat Pengajian Asasi dan Umum University Selangor uh, UniSel uh, okey dan uh, pendidikan doktor degree uh, okey sudut pendidikan PhD doktor dalam bidang PhD pendidikan pendidikan Islam di UniSel pada tahun 2021 baru lagi ya eh, doktor seterusnya uh, master uh, Doktor Master Sains Kejuruteraan Elektronik okay, di UPM, U, UPM pada tahun 2006 dan bachelor kejuruteraan elektrik dan elektronik di UPM juga pada tahun 2002 eh alhamdulillah. Jadi doktor ada banyak menulis buku-buku antaranya buku menerokai rahsia stem dalam al-Quran. ini buku ada ada dua jilid dan doktor sedang siapkan dan insya-Allah akan terbit eh insya-Allah jilid ketiga ya doktor tahun ya, ni ya. kan. Insya-Allah tahun ni. Ha insya-Allah tahun depan bulan depan. Bulan depan. Ha so kita bagi yang tak ada lagi buku satu dan dua tu kena beli cepat-cepat sebab nak keluar dah buku ketiga kan insyaAllah. Dan juga doktor banyaklah menulis buku-buku lain, buku cilik doa, buku pintar Al-Quran dan bermacam lagi lah banyak kan. Eh? Dan doktor pernah mendapat anugerah, anugerah penulis prolifik pada tahun 2015 sempena Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur. kan Dah lama eh, doktor kita tak pergi Pesta Buku ni kan sejak pandemi ya, ni. Uh, dua tahun dah Dua tahun. tahun dah tak ada pesta buku kan Jadi pesta buku online je lah yang ada sekarang kan uh, Kalau tak setiap tahun memang akan pergilah BWTC tu uh, Beramai-ramai dengan kawan-kawan kan uh, Tengok buku dan sebagainya Dan juga doktor pernah mendapat anugerah Cemerlang Universiti Selangor 2017 Kategori staff akademik terbaik masya Allah. Jadi uh, apa uh, latar belakang doktor ni Sesuai lah untuk menceritakan kepada kita pada malam ini tentang menerokai rahsia sains, teknologi, engineering, uh, matematik dalam Al-Quran. kan dan Seperti mana yang kita tahu dalam Al-Quran ada banyak ayat-ayat kauniah, fenomena alam, tentang haiwan, buah-buahan macam-macam ada di dalam Al-Quran. Dan kita malam ni kita nak tengok beberapa elemen ataupun beberapa topik yang ada di dalam Al-Quran yang terkait dengan sains dan teknologi insyaAllah. Jadi STEM tu adalah S to Science, T tu Teknologi, E Engineering dan juga M to Matematik. Okay? Jadi jang jangan keliru pula dengan stem cell kan <laughs> kan tengok perkataan stem tu oh stem cell lah kot kan rupanya stem tu science teknologi engineering dan matematik insyaallah dan juga ini adalah merupakan siri kedua sebenarnya mutiara tadabbur uh, menjemput doktor untuk berkongsi pada pada dua bulan lepas kita dah jemput doktor berkongsi beberapa topik eh. jadi Sebenarnya tak puas ya dengar doktor bercerita tentang sains teknologi ni. Jadi kita menjemput sekali lagi doktor untuk berkongsi insyaallah ramai lagi akan mendapat manfaat daripada perkongsian ini insyaallah. Jadi uh, saya serahkan kepada doktor insyaallah untuk uh, selama 45 minit insyaallah untuk doktor kupaslah beberapa topik ya insyaallah. Fa aliyatafaddal masykura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wadinil haqq yuzhirahu alad dini kulli walau karihal musyrikun rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli sadakallahu azim. Terima sekali terima kasih kepada ustazah Nik Mas dan juga suami kerana menyusun program yang baik untuk kali kedua bersama Mutiara Tadabbur satu program yang saya lihat tak pernah jemu-jemu, sangat aktif setiap hari memberi pendidikan kepada umat manusia. Alhamdulillah, saya doakan moga Mutiara Tadabu terus menerus memberi cahaya. Alhamdulillah, mudah-mudahan nanti di sana esok bila mana kita sudah tiba di sana nanti kita melihat amal kita sejauh mata memandang. Amin. Seperti kebun yang jauh mata memandang kerana di dunia ni kita sentiasa mem, mem, mengeluarkan manusia daripada zulumat yang ni kegelapan kepada nur yang ni cahaya. Yang itulah fungsi kita kan. Yang untuk mengeluarkan manusia daripada gelap kepada cahaya ini perlukan satu dipanggil petunjuk. Yang ni yang Allah bekalkan kepada kita melalui junjungan besar kita Nabi Muhammad SAW yang tidak lain dan tidak bukan ini adalah Al-Quran. jadi di situlah Al-Quran sebagai petunjuk hudalin nas wa bayyinatin minal huda yakni penjelasan Ataupun keterangan Ataupun bukti Mengenai petunjuk itu Wal-furqan Dan pembeza Yang mana yang Allah sebut Pada awal ayatnya Syahrul Ramadan Al-lazi'un zillah Fihil Quran Dan diturun Pada bulan Ramadan itu Diturunkan Al-Quran Yang kita sambut Pada setiap kali 17 Ramadan Kita sebut hari Nuzul Quran Okay InsyaAllah hari ni Bersama dengan saya lagi 45 minit ni sebenarnya Bukan cukup ni Tapi nak buat macam mana kan Dah bersama dengan Suri rumah ni Tak bolehlah lama-lama Sangat kan Nanti ada yang ada yang menariknya kat belakang anak ke apa semua akan berlaku. Baik hari ni saya nak cerita sikit tentang tentang cahaya. Okey kita tengok sikit uh, saya share screen dulu. Ah uh, okey sekejap sebelum tu kena share sound <laughs> supaya tak satgi buka suara tak ada sound. Okey saya share screen kat sini. Okey baik. Uh, okey. Uh, nampak ke screen saya ni ustazah? Ah uh, di tengah nak keluar tu started Okey, ha okey. sekarang dia keluar uh, muka saya ke uh, tak? Uh, okay. dekat, dekat skrin okay, Dia saya. Okey, sekejap saya nak pergi kepada ni. Oh, uh, doktor. Okey, uh, boleh share tak? Tak share lagi. Dah share dah. oh, uh, dah. Dah. Sekejap saya tengah buka saya punya PowerPoint. Uh, dia Okey, dah buka dah. Okey. Okay. Dia lambat sikit biasalah tu. Okey, baik. Alhamdulillah hari ini saya sebelum tu saya ucapkan terima kasih kepada siapa yang menonton dalam Zoom ni dan juga dalam FB Live di bawah FB Mutiara Tadabur. Moga kita semua beroleh manfaatlah pada malam ini insya-Allah. Bukanlah saya datang nak mengajar tapi lebih nak berkongsi apa yang saya cuba buat sejak tahun 2016 saya berkelana satu Malaysia ni menceritakan tentang Al-Quran, Sains, Teknologi, Engineering dan Mathematics. Uh, yang mana saya melihat rata-rata uh, di kalangan kita semakin jauh uh, semakin orang kata apa semakin membimbangkan kenapa anak-anak kita semakin takut dengan subjek matematik ni okey sekejap uh, dia awal-awal ni dia Baru nak panas okey saya cari sikit tajuk tentang cahaya mula-mula uh, saya nak bawa pada tajuk cahaya dulu yang mana satu ayat dalam al-Quran dalam surah cahaya juga kan uh, surah an-nur uh, yang mana ayatnya panjang dalam surah An-Nur ayat yang ke-35. Panjang ayat ni dan terlalu banyak teknologinya. Yang saya hari ni huraikan dalam buku saya tu satu bahagian saja. Satu atau dua bahagian daripada ayat ni. Sebab ayat ni masih lagi orang kata apa ada rahsia dalam tu. InsyaAllah doakan mana tahu akan datang boleh boleh keluarkan lagi pelbagai teknologi daripada petunjuk-petunjuk yang sedia ada dalam ayat tersebut. Dalam surah An-Nur ayat yang ke-35 ni yang mana ayat yang agak panjang bercerita tentang cahaya atas cahaya bercerita tentang dalam gelok kaca kan eh? begitu banyak sekali ayatnya setiap saya buka uh, surah an-nur ayat yang ke-35 yang uh, dahulu kita ingatkan dia sekadar uh, cahaya biasa tapi akhir orang dah mula jumpa orang kata ini adalah proses pembuatan mentol patut orang dah mula pergi ini juga adalah proses pembuatan laser ha, bila disebut cahaya berlapis cahaya tu merujukkan pada keamatan cahaya semakin tinggi kan saya bacakan yang terjemahan ni masa pun tak banyak kan bismillahirrahmanirrahim Allah yang menerangi langit dan bumi bandingkan nur hidayah petunjuk Allah kitab suci al-Quran adalah sebagai sebuah miskat dalam terjemahan yang lain dia mengatakan sebuah lubang yang berisi sebuah lampu lampu itu dalam gelok kaca kan gelok kaca itu pula jernih terang laksana bintang yang bersinar cemerlang kalau kita tengok terjemahan kalau ikut bahasa Arab dia guna kawah, kau kawa kabinet kawa kau kabun bermaksud planet di sini terjemah bintang maksudnya banyak lagi boleh dikupas lagi kalau kat situ tapi hari ini saya tak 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 mampu lagi untuk menerangkan apa orang kata apa lagi yang boleh kita kaji mungkin hari demi hari nanti Allah akan pandai kan lah barulah kita mampu untuk terangkan. Okey uh, lampu itu dinyala dinyalakan dengan minyak dari pokok yang banyak bahan, manfaatnya ataupun setengah yang disebut berkahnya iaitu pokok zaitun yang bukan saja disinari matahari semasa naiknya dan bukan saja semasa turunnya maksudnya masa naik pun dapat cahaya masa turun pun dapat cahaya kan setakat inilah apa yang diterjemahkan eh? tetapi ia sentiasa terdedah kepada cahaya matahari hampir-hampir minyaknya itu dengan sendirinya memancarkan cahaya bersinar kerana jernihnya Walaupun ia tidak disentuh api. Sinar Nur Hidayah yang dimikan bandingannya adalah sinar yang berganda-ganda. Ia ini cahaya berlapis cahaya. Allah memimpin siapa yang dikendakinya menurut undang-undang dan peraturannya. Kepada Nur Hidayahnya itu. Dan Allah mengembukakan berbagai-bagai misal perbandingan. Untuk umat manusia. Dan Allah maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Jadi menarik di sini. Apa bagaimana kalau kita nak tengok apa yang kita boleh kaji. Ha, ini daripada sudut pandang saya kan. Yang mana saya melihat ceritakan tentang lampu. lampu. Dulu kalau kita belajar, kalau kita belajar masa saya kecil dulu kan. Saya nak lukis sikit kan. Saya zaman kecil dulu, saya ada elektrik city dah. ada ada, dah ada elektrik. Tapi bila masa, bila time tak ada elektrik, apa kita buat? kita ni lah apa, orang kata apa. ayah saya akan pasanglah pelita atau lilin. Ha, biasa ketika itu pelita lah. Lilin ni jarang-jarang lah beli kan. Pasal pelita guna minyak gas. Tak tahu. Sudah panggil minyak gas tak? Minyak gas lah. Ha. Ada sekarang orang panggil minyak tanah. Ha, pasal, pasal, sempat, pasal, tak, pasal tak sempat. Apa? Tak cepat doktor zaman tu. Oh zaman. <laughs> Muda lelaki lah usah-usah. Ha. Okay. Masa tu pakai uh, minyak gas. Jadi uh, masa tadi tak ada elektrik. Masa ada elektrik tadi main. Tapi masa tak ada elektrik tu. Ah, mulalah ambil buku kan nak baca dekat lilin ataupun dekat api apa dekat lampu tadi tu bukan nak baca buku sebenarnya nak main api tu kan kalau lah time tu ada nyamuk gigit saja memang malang lah nyamuk time tu kena bakar dekat apa kena tampar masa kena bakar dekat apa dekat pelita tu kejam lah eh? kan ha, saya harap saya rasa kat sini pun ada yang perangai begitu juga eh yang ambil bakar dekat tu lah. kesian nyamuk kan terbakar dekat api je budak-budak manalah -budak tahu masa tu lah. rasa rasa marah kat nyamuk aja masa tu okey dan uh, bila teknologi makin hebat, maka terciptalah mentol. Lah. Terciptalah mentol. Sekejap, saya nak tutup. Oh, ni ayat ni kena tutup. Patutlah saya tak boleh pergi ke benda ni. Okay. Terciptalah mentol. Okay. Uh, menariknya, sekejap saya nak lukis sikit. Uh, sekejap ya, saya nak melukis sikit. Okay. Kalau dulu macam ni lah lebih kurang. Kalau apa? Kalau saya, masa saya kecil dululah. Ah saya apa main main pelita tu beli kurang macam nilah pelita dia. Ah pelita raya tu lah ustazah kan kalau ustazah apa kalau masih ingat lagi ha lah, pelita uh -huh. raya ni ha ni api gini ha. So uh -huh. kada ni dia dah terang. Ah ha, kalau nak bagi terang ni kita letaklah kaca. Ah ha, dia lagi lagi terang. Ah ha, dia boleh cover coverage dia besar sikit. Dia boleh cover banyak tempat. Ah ha, lagi luas kawasan yang disinari cahaya tu. Batu tu cahaya berlapis cahaya tu bertindik apa lagi banyak, lagi banyak. Kemudian bila mana teknologi dah makin hebat, maka terciptalah terciptalah mentol. Siapa pencipta mentol? Ha, yang kita kita kenali yang memajukan mentol ni adalah Thomas Alva Edison. Aa, biasakan biasa kan kita dengar cerita dia ustazah kan yang mana beliau ni gagal seribu kali sebelum berjaya. Ah kan? betul. Biasa kita dengar kan. Pernah seorang wartawan bertanya kepada beliau lah, apakah tuan gagal seribu kali sebelum berjaya? Beliau kata, saya agak tersinggung dengan soalan itu. Saya bukan gagal seribu kali. Tetapi saya tahu seribu cara kalau buat takkan berjaya. Nampak tak bagaimana dia melihat kegagalan yang pada kita, pada dia bukan kegagalan. Pada dia itu adalah satu dapatan yang dia tahu ini kaedah ini takkan berjaya. Bermakna kalau ada orang cuba mengatakan kepada beliau, tuan guna kaedah A berjaya, saya nak guna kaedah B. Boleh tak? Dia kata saya dah buat, kaedah B tak berjaya. Saya nak guna kaedah C. Kaedah C awal-awal okey, nanti kat sini awak akan ada masalah. Kaedah D, kaedah D awal-awal tak berjaya. Nampak tak? Pada dia, kaedah lain dah tak berjaya. Hanya satu kaedah saja yang berjaya yang dia buat tu. Ini kita, anak kita baru dua kali gagal matematik, terus kita kata pada dia tukar bidang. Ah, ha, jangan ambil dah. Habis <laughs> tu dah tak ada dah student yang nak ambil bidang sains. Engkau ni tak payahlah ambil aliran sains. Sebab apa dalam dalam aliran sains tu ada admat. Matematik tambahan. No, nah, cara sebutan tu supaya nampak gerun kan. Matematik tambahan. Susah kan. Ha, nanti gagal berapa kali. Abah dulu gagal berapa kali. Mak dulu gagal berapa cerita. Anak terus tak ambil bidang. Dah kita tak ada jurutera. Sebab syarat nak jadi jurutera mesti kena ambil salah satu apa tiga subjek sains mesti kredit. Ha, antaranya admat ke, fizik ke, kimia ke, biologi ke, pengajian kejuruteraan ke, ataupun lukisan kejuruteraan yang berkaitan dengan dia lah. Tapi bila mana kita halang, susahlah. Sedangkan Thomas Alva Edison ni seribu kali dia anggap itu adalah satu tanda Anak kita baru dua kali kita galakkan lah dia. Ha, janganlah dia kita patahkan semangat dia. Cuma suruhlah pelajar tu berubah. Ha, anak kita tu berubah. Ya. Suruh dia relax, gagal tadi relax dan berubah. Bukan relax terus kan. Terus tak belajar dah. Ha, tak mau macam tu. Baik, sambung lagi. Apa yang lagi menarik? Lampu itu dalam gelok kaca. Eh. Menariknya kalau kita tengok ah ha, dalam sains, kalaulah cahaya putih memasuki sebuah gelok kaca, ha, kaca prisma kaca ni, maka dia terhasil apa? Tujuh. ah ha, dia panggil spektrum warna. ah ha, dia panggil spektrum warna. Ah, ha, pernah pernah ni kan? Pernah tahu kan? Spektrum warna. Tujuh warna. Yang kita sebut warna pelangi itulah. ah ha, yang kita dok hafal lah. Biru lah, indigo lah, hijau lah, kuning, merah kan? Ha, yang ni yang kita dok belajar di, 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 di sekolah. Cuma kita tak tak kaitkan dengan kehidupan kita hari ini. Kerana kalau kita tengok ada satu air terjun di di Selangor ke di Pahang, saya tak pasti. Nama pun kalau nak taip dekat Google tu saya Ustaz boleh taip perkataan air terjun Pelangi. Ha, ah, pada pukul 9 pagi tepat cah, tepat ya kecondongan cahaya matahari ketika itu dengan jatuhnya air tu terpercik dikenakan batu tu bila dia kena batu tu dia percik dia jadi macam riset semburan riset tu maka akan terbias warna pelangi ha, atas kepala atas kepala orang je ha, yang duduk dekat air terjun tapi pukul 9 pagi lah kalau dah pergi pukul 1 tengah hari tak adalah pelangi kan <laughs> yang tu ada matahari terik adalah ha, tak adalah pelangi kena pergi waktu tu boleh tengok ha, sebab apa cahaya matahari dia putih ha, cahaya matahari kita ni putih tetapi dia mengandungi setakat ini tujuh warna yang kita tahu ha, iaitu yang kita hafal lah anak-anak kita hafal yang kita panggil spektrum warna sebab tu saya tanya pada pelajar, Ustazah. Kenapa langit itu biru? saya selalu tanya pada pelajar. Kenapa langit itu biru? Maka pelajar kebanyakan diamlah. Ialah sebab kita lahir-lahir nampak langit biru. Jadi tak rasa terfikir nak tanya kenapa biru. Melainkan hmm. kalau tiba-tiba langit itu bertukar menjadi hijau. Hmm. Maka tu baru kita tanya kenapa tiba-tiba tukar jadi hijau kan. Sebab baru kita rasa nak tahu kenapa. Tapi disebabkan kita lahir-lahir dah biru, kita tak rasa nak tanya. Sedangkan Allah sebut dalam surah apa Ali Imran ayat yang ke-190, kan sesungguhnya pada kejadian uh, langit dan bumi dan siang dan apa malam dan siang kan. Kejadian langit dan bumi dan pertukaran malam dan siang. Suruh so, kita lihat tanda-tanda kebesaran Allah oh, bagi kaum yang uh, ulul albab tadi tu disebut kan. Jadi Kenapa kita tak tengok langit? Langit tu biru. Dan kenapa ia biru? Ha, bila Allah suruh tengok, mesti ada sesuatu yang menarik. Sebenarnya apa yang berlaku, setiap gelombang, setiap warna ini, yang dikatakan spektrum warna ini, dia ada gelombang dia. Dia ada gelombang dia. Gelombang dia macam inilah. Ha, gelombang. Ha, dia ada length dia. gelombang dia. Dan setiap gelombang ni berbeza-beza mengikut warna. Antara yang pendek, ungu dan biru. Ha, yang paling panjang warnanya merah. Maka pada keadaan pendek mata kita mudah nampak biru. Jadi warna biru tu dia terserak, berserak di udara yang ada di langit sana. Maka mata kita nampak langit itu biru. Bukan langit itu biru, mata kita yang nampak dia dia biru. Nanti petang, nanti petang kita akan nampak dia kekuningan. Lagi petang kita nampak dia oren Lagi petang kita nampak dia merah. Nah, salah satu tanda masuknya waktu bagrid mega merah di langit. Ha, pernah kan kita tengok mega merah di langit tu waktu maghrib. Ha, ni Ustaz Ustazah selalu ajar. Hilangnya mega merah di langit itu waktu isyak. Ha, kita ajar. Tapi kenapa merah? Entah. Ha, yang yang tak tak apa? kurang kita nak belajar tu. Kerana apa? Pada jarak yang jauh ketika itu, hanya gelombang merah saja yang sampai ke mata kita. Maka ketika itu, kita lihat langit di sana berwarna merah. Kalaulah saya ada jet laju, saya terbang ke langit merah sana. Pada ketika itu saya akan nampak langit di situ biru juga sebab saya dah dekat. Ketika berada dalam keadaan jauh saya nampak ia merah. Ha itu yang berlaku hari ini. Pernah berlaku dekat uh, di Indonesia, saya tak pasti di Jambi ke di mana yang ketika jerebu yang sangat kuat itu, yang sangat tebal, jerebu yang sangat tebal yang menyebabkan penduduk di sana melihat keadaan suasana langit di sana merah. Padahal kita di Malaysia nampak langit biru, mereka melihat langit di sana merah. Maka mereka mereka merasakan kiamat itu dah dekat. Tapi apa apa yang berlaku sebenarnya ketebalan jerebu itu tadi menghalang menyebabkan hanya gelombang merah yang panjang saja sampai ke mata penduduk di sana maka di, masyarakat di sana melihat suasana di sana merah ha, langit di sana di sana merah ha, tidak seperti kita kita tak ada benda yang menghalang mata kita maka kita nampak langit kita berwarna biru itulah yang saya terangkan jadi Allah sebut cahaya berlapis cahaya yang ni kita katakan setakat ini yang kita tahu adanya tujuh warna cahaya berlapis cahaya ada macam-macam ada yang ada yang mengatakan berlapis cahaya itu juga melip, me, merujuk kepada keamatan keamatan cahaya semakin kuat semakin kuat sehingga tahap dia menjadi laser pun ada juga tapi saya tak tulis itu eh saya tak tulis itu sebab itu masih lagi dalam bentuk kajian kan yang saya tulis yang dah orang kata yang ni apa yang tentang spektrum warna ni yang saya tulis dalam buku yang pertama saya dan kenapa langit itu biru dan ditunjukkan langit waktu maghrib itu berwarna merah samalah waktu awal pagi pun dengan waktu maghrib ketika merah ketika condong keadaan gitu. Baik. Ha apa yang menariknya tentang langit merah apa tentang spektrum warna ni? Dahulu kita tak perasan kan daripada teknologi inilah manusia boleh mencipta TV warna. Ha ustazah tahu TV warna kan? Saya lahir sempat merasa TV hitam putih. Saya tak pasti Ustazah sempat tak merasa TV hitam putih Ustazah Ah oh, tak sempat. Tak sempat. Kecuali TV rosak keluar hitam putih. Ah ha, yang tu ha, ada lah ha. yang tu yang tu Okey. Saya merasa TV hitam putih. Nah, ha, sebab masa tu TV warna belum ada lagi. Dia ada dua siaran je ustaz, iaitu TV1 dan TV2. Ha, RTM1, RTM2 lah. Kalau nak pusing ni kena pusing itu. Tak lah. tak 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 ah ha, tu nak pusing dah. TV1, TV2. Jadi pada ta na, masa tu saya sempat kerja di uh, kilang Di sebuah kilang di Pulau Pinang Selepas menunggu uh, Semasa menunggu putusan SPM uh, Tahun 1997 Saya ambil SPM tahun 1998 Tapi kan SPM kan hujung tahun Jadi sementara menunggu putusan tu Saya kerja kilang lah Kilang saya tu kilang buat televisyen jadi ketika mana saya mula-mula nak masuk tu Dia bawa saya pusing uh, kilang tu dia, tanya, dia cerita kat saya Setiap kerja tu buat apa Orang ni sedang buat apa Orang tu sedang buat apa Orang ni sedang buat apa Saya ingat lepas tu saya jadi jurutera Rupanya jadi operator pengeluaran juga <laughs> Sebab tak ada lagi kelayakan tu. Okay Sampai kepada satu orang perempuan uh, Perempuan Cina lah Sampai kepada dia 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 dalam keadaan macam ni ya. Ni skrin TV uh, Skrin TV Ketika itu Dia letak satu alat Kat depan TV tu macam tu Lepas tu pada ketika itu TV tu tak ada siaran Biasanya macam tu kan Kalau TV tak ada siaran Bintik hitam putih Hitam putih tu ha, hmm. Ada Jadi saya pun tanyalah Kepada supervisor tu Dia buat apa Sebab saya orang Penang Saya tanya cara orang Penang kan. Dia buat apa Oh dia tengah pastikan Screen tu putih saya kata tu kan putih dia kata dia itu mata awak dia kata mata saya nampak kekuningan jadi kita pakai alat ni lah dia kata supaya betul-betul putih mengikut piawaian yang standard okey lepas tu saya tanya lagi kenapa kena putih dia kata dia oh kalau skrin ni putih bermakna tujuh warna dalam tu dah stabil oh baru saya tahu daripada spektrum warna yang ke atas ni lah akhirnya manusia boleh mencipta TV warna hari ni LED ya macam-macam orang boleh hapatkan warna-warna tersebut Ha, kalau tak percaya Ustazah boleh potong TV tu tengok ada tak watercolor dalam tu? Tak ada kan? Dia mesti daripada spektrum warna ni tadi. Ah, ha, tapi hari ni dah makin canggih lah. Kalau kita nak tengok sikit video dia boleh saya tunjukkan kat sini. Bagaimana TV warna tu di, di, apa, di, dibuat. Okay, saya, saya mainkan sikit uh, video dia. Ustazah nampak kalau gambar lukisan saya lukis. Nampak kan? Ah, ha, nampak Doktor. Nampak, okay, ha. Ya, sebab ha. saya share screen yang terus. Kalau tidak kalau zoom ni kalau tidak setiap kali saya nak kena share. Saya nak kena apa? nak, nak kena, kena keluar kan keluar ha jadi saya hmm. dah dah pandai dah dah pandai dah sudah ah, alhamdulillah dah. Okay, kita tengok sikit tentang spektrum warna ni kan. macam mana mereka mereka melihat ketika itu Oleh kerana ni TV lama maka video dia pun video lama ha? kita tengok sikit video dia to achieve color scientists brought into focus the principles of radio, of optics, electronics, photography and chemistry, so that they okay, all might... Ini uh, tujuh warna tadi tu, spektrum warna tu. Daripada tujuh ini, dia ambil tiga sahaja yang dipanggil warna asas. Tapi warna asas uh, cahaya tak sama dengan warna asas watercolor. Warna asas watercolor iaitu biru, uh, kuning dan merah. Tapi warna asas cahaya biru, hijau dan merah. Work together to make color television practical. Thus, they created the compatible yeah, color details, television okay. system. They did it with one of the historic inventions of our times, the tri-color television tube. Ah, the lens of the color television camera collects light rays in full color from the scene being televised. Within the camera, an ingenious system of mirrors breaks down the light rays into television's three primary colors, blue, green, and red. They are focused through the lens system to the special camera tubes provided for each primary color, and the primary color signals thus produced are simultaneously processed for transmission. By the miracle of compatibility, color programs can be seen on standard black and white sets without any change or adjustment. Color receivers, which can also pick up standard black and white broadcasts, decode the color information and apply the picture in all its vivid beauty to the tricolor tube. dunia of color. Okay, sebab masa tak banyak saya kena cut uh, video tu ustaz sebab masa 45 minit je dekat saya kan jadi saya entah sempat tak sempat tajuk ni. Okey balik pada cerita Thomas Alva Edison tadi. Bila mana beliau cuba buat ha, cuba buat ha, uji kaji ha, tadi tu kenapa gagal? Ha, ini yang menarik saya cuba kaitkan dengan surah al-kahfi ayat yang ke-96 dalam buku yang siri kedua, ha, buku jilid yang kedua yang menceritakan tentang besi kan dalam surah dalam ayat yang ke-96 dalam surah al-kafi itu bercerita tentang kisah zulkarnain yang menyuruh ha, mereka membakar besi sehingga apa sehingga merah kemudian baru dituangkan cairan tembaga pada kan jadi sehingga besi berwarna berwarna api ya ada yang sekarang kata berwarna merah api jadi yang menariknya nak tertanya kat sini yang menariknya kenapa besi itu merah bila dibakar Ah, ha, yang tu yang kita tak bertanya kan. Allah nak cerita besi merah memang mesti patutnya kita memikirkan. Kenapa begitu nak cerita? Kenapa ia begitu penting? Tak ada saya tanya kenapa bara merah. Ha? Orang pun tak tanya kan. Ha, kenapa api dia merah? Tak, api warna biru pun kalau bakar besi, besi merah juga. Ha, kenapa? Di sini dia panggil incandescent. Eh? Ha? Yang mana besi tu pada suhu bawah 300 kita tak nampak apa pun. Tapi bila dia mencecah 800 ke atas, kita akan nampak dia kemerah-merahan. Ha, panas satu, lah ha, kemerah-merahan. Makin tinggi bila nak capai kepada takat takat lebur besi tersebut, dia akan jadi putih. Ha, selepas putih, lebur. Ha, selepas putih, lebur. Itulah yang berlaku pada Thomas Edison. Setiap kali dia cuba bakar dawai besi itu menggunakan arus elektrik. Ha, cara bakar besi, ada banyak cara lah. Salah satunya arus elektrik. Bila dia cuba bakar dawai besi menggunakan arus elektrik, bila mengalirnya, merah, putih sekejap, putus lebu cair. Itulah setiap kali yang dia beliau buat putus dan putus. Ha, kalau kita nak tengok video kat sini ada satu video saya tunjuk bagaimana mereka buat uh, dan putus. Sekejap uh, dia duduk dekat celah sini dia terlindung dengan benda ni. <laughs> Okey baik ha, saya nampaklah. Okey uh, saya tunjuk sikit video dia bagaimana mereka cuba buat dan putus. Okey. Dia apa yang berlaku sebenarnya. Ha, ni saya laju-lajukan sikit. Ha, ini filem yang kita tak ada kacalah. Ha filem yang tak ada tak ada kaca. Okey. Kemudian dia letakkan dawai ni. Okey, ni dawai filament dia. Saya laju-laju kan sikit ya, sebab masa tak banyak. Uh, dan dia naikkan uh, current kat sini. Ha ni A ni ampere current. Kemudian apa yang akan berlaku kita tengok dia merah. Ha ni condition. Makin tinggi kita naik, akhirnya ha, dia naikkan lagi, naikkan lagi currentnya. Ha jadi berapa tu? 3 ampere. Okey. Ha tinggi dia tu. Okey. Ha dia akan lembek, putih dah dah putih dah. Ha, nak cair dah tu, nak cair. Dan akhirnya apa yang akan berlaku? Putus. So, ini yang yang berlaku dekat mentol kita. Ini. Dia makin panas, makin panas dah terbakar dah. Ha, uh, ni kalau nak buat eksperimen ni kat rumah, saya rasa kena pecah mentol. Ha? lah, <laughs> kena pecahkan mentol. Tapi mentol hari ni pun kita tak banyak guna dah. Kan? Kecuali apa kita pasang lampu dekat reban ayam ke ataupun dekat store kat belakang rumah. Itu pun ramai dah pakai lampu Kalimantan dah jimat. Okay, saya akan tunjuk apa yang berlaku. Okay, saya tunjuk sikit. Uh, dia putus. Okey. Oh sebelum tu akhirnya dia putus. saya okay, nak okey dia putus. Ini yang berlaku. Ah inilah yang berlaku pada Thomas Alva Edison. Setiap kali dia cuba buat putus. Akhirnya apa yang Thomas Alva Edison ni buat, dia letakkan men, filament itu tadi di dalam gelok kaca yang vacuum. Sebab tu dalam Quran tadi sebut lampu itu dalam gelok kaca. Jadi saya terfikir kan Dua petunjuk itu ada di dalam Al-Quran. Bakarlah besi sehingga berwarna api, ha, warna merah api. Dan lampu itu dalam gelok kaca. Yang mana ayat ini dah turun 1,400 tahun dahulu. Yang tak pernah pun kita tertanya apa sebenarnya akan boleh buat dengan teknologi tersebut. Maka apabila diletak dalam gelok kaca itulah Barulah tidak berlaku pembakaran sempurna Kerana tiada lagi oksigen Sebab kalau kita belajar sains Oksigen adalah satu benda, apa satu gas yang membantu pembakaran. Sebab tu di sekolah kita masukkan kayu uji berbara yang menyebabkan kayu uji berbara jadi menyala. Ha, kerana kerana nak tahu gas apa yang ada dalam tabung uji tu kita masukkan kayu uji berbara. Kalau dia menyala menjadi api, menyala api bermakna dia yang gas itu adalah gas oksigen. Kalau kita masuk kayu uji menyala meletup ha, itu adalah hidrogen. Yang kita dah belajar kat sekolah dah dulu. Okey. Jadi kat situ lah. Jadi kita tengok sikit video dia. Macam mana apabila dia letak dalam gelok kaca. Ini video dia. Kita tengok. Bagaimana mereka memikirkan tentang perkara ni. Untuk bawa kita faham. Saya laju-lajukan sikit. Ini botol. Components. Ini dua klip. Ha, untuk klip dawai nanti. Dan juga wire. Dan akhirnya bateri. Saya okay. laju lajukan sikit. Ini ha, dawai kita putuskan. So nice dawai ni... Sikit eh, apa halus dia. Macam tali gitar pun ada saya tengok kan. Kemudian and then twist dia, dia on letak side. kat dekat klip ni dalam bentuk gelung ni and macam filament punya style lah bentuk. Okey. Apa dia berlaku? Dia dia sambungkan bateri. We touch the positive, Cuma dia tutup, dia tutup ini, dia tutup dengan dia tutup ni tapi masih ada udara dalam ni. Apa yang berlaku? Bila menyala akhirnya putus. how ha, and Bermakna out. dia hanya tutup saja tanpa dia tak dia tak kosongkan This udara dalam ni. Had tak kosongkan oksigen dalam ni. Sekarang dia cuba buat sekali lagi. Dia letakkan inside. lilin. Letakkan lilin dekat Okey kita tengok saya That lajukan sikit. Dia letakkan semula dawai. Letakkan semula dawai. Kemudian the dia bakar lilin. Dan oxygen. akhirnya dia tutup It's dengan botol. Selagi mana ada oksigen dalam botol ini, lilin ni akan menyala. Bila mana lilin ini padam, bermakna oksigen tidak ada lagi the dalam botol tersebut. Dan Bau dia no nyalakan. Uh, Bau dia alihkan elektrik If untuk tengok apa nama ni dawai tu menyala. Okay, kita tengok. Sekarang the bermakna the tak ada lagi burn. oksigen dalam tu. Bau dia nyalakan. Okay, inilah yang Thomas Alva Edison dipercayai buat so beginilah. Ha? Okay. So no more kita tengok jar. sikit. Eh? Ha, sekarang dia nyalakan. So dia sambungkan bateri untuk tengok apa kesan dia. Okay, okay dia menyala. Dan, dan tak putus dan tak terbakar. We just reproduced ha, in Edison Lightbulk. Ini yang berlaku. Lampu itu dalam gelok kaca dan apa yang kita tengok hari ini mentol kita pun dalam dalam gelok kaca. Sama ada kita perasan atau tidak. Macam mana ustazah? Biasa tengok ke keadaan ni ustazah? Ha? Boleh, boleh. Ha, biasa kan ya? kita nak macam tu lah. Ha. Nah, ya. Yeah. Okey, satu lagi apa yang menarik bila kita tahu warna ni tadi sebab mata kita ni menerima cahaya matahari kan. Segala warna kita terima. Bila matahari tu kena pada daun, masuk dekat mata kita, maka kita baca hijau. Ha, macam tu lah. Ha. Kalau kena pada apa lagi ya, yang warna pink, mata kita akan nampak dia pink. Tapi ada di kalangan kita yang kurang bernasib baik. Ustazah. Mereka ni orang yang dipanggil rabun warna atau buta warna. Ha, mereka nampak, dia orang tengok pada keadaan. Ha, di mana tiga, tiga warna tadi yang saya kata daripada tujuh, dijadikan tiga tiga warna asas cahaya iaitu biru, hijau dan merah. Tiga ini kalau bertindih salah satu ni ada akan jadi masalah lah. Ha, kalau bertindih bertindih lagi tiga-tiga lagi tu bertindih salah satu ni, dua ni bertindih. Ha, contohnya bila hijau dan merah bertindih, dia nak jadi coklat. Maka segala benda yang dia lihat dekat dekat alam ni nampak keperang-perangan. Kalau dia nampak uh, warna ni perang gelap, ni perang muda. Perang ni perang lah. Kalau dia nampak kuning, semua ke kuning-kuning je. Kuning muda, kuning terang, kuning gelap macam tu lah. Uh, dia akan berlaku. Jadi untuk mengatasi masalah tu, perlukan kepada kaca jugalah. Yang tu dia panggil lensa enkroma. Yang boleh memisahkan tadi, antara tiga warna tadi tu boleh memisahkan. Dan akhirnya mereka boleh lihat. Kita tengok orang yang tak pernah tengok warna dekat dunia ni. Bila mana mereka dapat tengok warna, bagaimana reaksi mereka. Sedangkan kita yang sentiasa tengok tak pernah tertanya kenapa langit itu biru. kan? hari ini kita tengok bagaimana mereka melihat. Ah, ha, tenganga dia. Bila mana dia dapat tengok warna. Kita like. tanya ini ke rupa ni? Menangis dia. Kita tengok langit pun tak rasa apa. Kan? Oh Orang God. yang tak pernah tengok beginilah keadaan kadang, kadang, -kadang. Like ha, tengok buka tutup buka tutup kan. Ha, kalau dia rambut warna beginilah dia kalau oh, nampak kuning-kuning. Okay. saya lajukan sikit Masih tak banyak okay. Apa yang explain sikit lagi sudut sign ni Apa yang berlaku ha, Ni lain sign chroma ni ha, Yang berlaku Apabila tiga warna ni tadi Yang saya katakan warna asas tu Biru, hijau dan merah Apa Bila mana bertindih salah satu ni Mata kita menerima tiga-tiga ni Tapi apabila bertindih contohnya Hijau dan merah bertindih Nampak macam coklat sikit kan Haa Lepas tu dia akan jadi rabung gitulah Untuk atas itu dia orang akan letak lensa kroma ni lah Pakai spek mata ni lah Dia memisahkan Barulah dia nampak strawberry tu merah ha, Inilah yang, yang menarik lah Untuk kita tengok Okey. Satu yang sangat menarik lah Untuk kita tahu semua Okey, Salah. okey ke? Dekat dekat FB okey ke? Ha, semua okey ke? Okey, Doktor okey. Okay, baik. Okay, kita cuma posit. ada ada yang tanya juga dekat Zoom ni kata adakah saintis-saintis Islam ni pernah terokai pasal lampu ni sebelum Thomas Edison? Setakat Atau ini Thomas Edison. Ah, setakat ini yang kita tahu a Ibnu Haitam yang mengkaji tentang cahaya. Hmm. selepas itu berlaku perang itu kita dah tak nampak dah. itu kita tak nampak dah. mungkin mungkin benda tu tak mungkin benda tu ada sama ada kita tak tahu sebab kalau kita cari dekat internet memang tak jumpa sebab kita dulu pun tak menulis. Orang kita dulu tak menulis. sebab tu kebanyakan ilmu-ilmu hebat orang Melayu sendiri pun banyaknya terkubur bila mati, bila mana tuan empunya badan dah tiada. tak dicatatkan. Sebab tu kalau kita tengok ukuran-ukuran dulu pun kita tak tahu bila mak kita pandai buat nasi nasi apa lah contohnya. Mak kita tak ada dengan nasi-nasi nasi, tu pun dah tak ada dah. Itu ha, realiti yang berlaku InsyaAllah akan datang orang kita dah Lepas tu kita diajar supaya menulis paper lah Menulis buku lah Supaya kalau tak ada esok still lagi ada tinggal Mungkin ada, mungkin tidak ha, Itu yang tak pasti Tapi awalnya daripada cahaya tadi lah yang, yang pelopor awalnya iaitu Ibnu Ibnu Haitam Ataupun dalam bahasa Inggeris dia panggil Al-Hazin eh. Al-Hazin H-A-Z-I-N ha. Al -Hazin, -E Hazin ke Hazin ha, Hazin yang, yang yang apa pelopor kepada optik ha, cahaya tadi tu. Ha, Okey. Baik. Ha, sambung lagi cerita kita ni. Boleh lagi Ustaz? Eh? Ha? Oh, dah nak pukul 10 boleh. dah Ustaz. Boleh. Dah. Boleh. doktor tak apa. Ha, ha. Baru, sekejap je kan. Tak, tak lama mana pun. Okey. Saya nak bawa kepada uh, cerita altitude tinggi lah. Saya ingat kalau nak cerita pada sayap burung ni dia panjang nak cerita. Saya terus kepada pada altitude tinggi. Okey, sekejap ya. dia mencari. Kalau ada soalan boleh tanya lah. Kan? Kalau ada soalan boleh tanya. Tak ada masalah kita kuk -kuk mana saya boleh jawab. Saya ni, hari tu saya adalah tekan satu benda tu. Dia kata apa kelebihan saya? Suka tanya soalan. Bukan saya suka minta soalan. Lah. Macam ni lah rupanya kan. Kalau ada soalan bolehlah tanya kan. Suka minta soalan. Kalau orang lain tak nak minta soalan, takut kan. Tapi saya tak ada masalah lah. Minta lah. Kalau reti saya jawab, tak reti saya kata tak tahu. Okay. Baik, ah ha, uh, bukan saya burung saya nak pergi pada ah ha, tentang altitude tinggi. Ha, suka saya tunjukkan dalam surah Al-An'am ayat yang ke-125. Ah ha, ayat ini bukan cerita tentang altitude tinggi, tapi ayat ni ayat tentang bagaimana keadaan manusia yang diberi petunjuk dengan yang yang tak yang disesatkanlah. Kan? Ha, maka sesiapa yang Allah kehendaki untuk memberi hidayah petunjuk kepadanya nescaya ia melapangkan dadanya, yakni membukakan hatinya untuk menerima Islam. Dan sesiapa yang Allah kehendaki untuk menyesatkannya, nescaya ia menjadikan dadanya sesak sempit, sesempit-sempitnya, seolah-olah ia sedang mendaki naik ke langit dengan susah payahnya, demikianlah Allah menimpakan azab kepada orang-orang yang tidak beriman. Saya mengambil petunjuk sign di sini, iaitu dadanya sesak sempit, sesempit-sempit je dan Allah bandingkan seolah-olah ia sedang mendaki ke naik ke langit. Seolah-olah dia sedang mendaki naik ke langit. Ni yang menarik kat sini ni. Kenapa Allah gambarkan begitu? Jadi kalau nak tahu keadaan sebenar, maka naiklah ke langit. Ha, uh, maka naiklah ke langit. Ha, uh, nak Dr. tahu Doktor punya laptop ke yang apa bateri tadi tu? Ah ha, saya saya dah saya. Okey okey. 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 Okey Doktor. Ah apa? Ah uh, nak tahu macam mana rupa dia ada sempit, maka kita naik ke langit. Dahulu saya ingatkan orang yang mendaki gunung, bila mana dia naik ke atas, sesak dah fahlah sebab penat. Tapi tidak. Gambaran yang Allah berikan naik ke langit. Tak kisahlah naik dengan belon udara ke, naik dengan kapal terbang ke, naik mendaki gunung ke, dia akan berlaku keadaan dia panggil sesak. Sesak nafas lagi sempit ni. Ah, ha, tapi oleh kerana kita naik kapal terbang, dalam kabin tu dia ada udara yang cukup, maka kita okey lah. Ha, tapi kalau kita naik dengan belon udara, mungkin akan ada masalah. Ha, tapi belon udara pun dia sampai certain limit saja, dia tak akan pergi tinggi lagi. Kan? Kalau tidak, nanti susah. Okey, balik pada sini. Kalau kita tengok kepada gambar yang saya tunjuk kat sini. Kenapa ha, kenapa semakin tinggi naik, semakin sempit dadanya. Rupanya semakin tinggi kita naik, semakin kurangnya kandungan udara. Ataupun tekanan rendah. Ha, kandungan udara semakin berkurangan. Kenapa berkurangan? Ha, kalau kita ingat lagi eksperimen sains kita buat kat sekolah rendah dulu. Ustazah. Yang mana dekat sini dia tunjukkan dua belon Yang diletakkan pemaris tu yang sama seimbang kan Kiri dan kanan dia sama Kemudian salah satunya dia letakkan Dimasukkan udara Apa yang berlaku Belon yang ada udara akan turun ke bawah Dan belon yang kosong akan naik ke atas Ini menunjukkan pada Pada udara ada berat Ataupun ada jisim Okey ada berat Oleh kerana itu Kebanyakan udara terkumpul di bawah ha? Kalau kita tengok pada gambar ni Terbanyak kumpul di bawah Sebab apa zarah-zarah uh, udara ni banyak dekat bawah ni ha berbanding dekat atas. Ha dekat atas ni makin kurang, lagi atas makin kurang, lagi atas semakin kurang dan akhirnya vacuum tak ada. Ha bawah ni banyak. Ha di atas tu kurang. Pernah ada satu pelajar tanya kepada saya, ustaz. Kenapa semakin tinggi kita naik semakin sejuk? Sedangkan semakin tinggi kita naik semakin dekat dengan matahari sepatutnya semakin panas. Ha, berdasarkan ayat tadi Sesak, sempit Saya jawab kepada pelajar tersebut Bila mana kita tahu Melalui ayat tadi Semakin tinggi kita naik Semakin sesak Kerana apa? Kerana kurangnya udara Dan setiap zarah udara ni Dia bergerak Dia panggil gerakan brown Dia dalam bentuk zigzag Dan pergerakan itu Akan berlaku pelanggaran Sesama mereka Sesama zarah ni Pelanggaran itu akan create haba Akan mencipta haba ha, Haba yang banyak Akhirnya lagi banyak pelanggaran, lagi banyak haba yang terhasil, pemindahan haba berlaku. Disebabkan itulah di bawah ini panas. Tetapi di atas udara semakin kurang, maka kuranglah berlaku pelanggaran. Sejuk ini kerana tiada haba, jadi kurang pelanggaran. Lagi tinggi, lagi kurang, lagi kurang pelanggaran. Maka ia akan sejuk. Sebab haba tak banyak ter terhasil. Pemindahan haba tu tak berlaku. Itu salah satu faktor. Lah. Salah satu faktor bila mana kurang pelanggaran, kurang haba yang terhasil, maka makin makin sejuk berbanding dengan yang di bawah semakin banyak pelanggaran semakin sejuk. Ini salah satu faktor ya. Pernah ada satu soalan ditanya, saya pernah tengok orang tanya, kenapa kapal terbang tidak terbang ke utara bumi melalui banjaran Himalaya? Ah, tahu Himalaya? Antara banjaran banjaran yang tertinggi kerana di situ ada Gunung Everest. kenapa kenapa kapal terbang yang terbang ke utara bumi tidak melalui atau mengelak untuk melalui pegunungan banjaran Himalaya. Dia akan pergi ikut arah lain lah. Dia akan, akan kona ikut lain. Kenapa tak lalu atas tu aja? Sebab kapal terbang boleh terbang sehingga 11,000 kilo. Eh, sampai 11 kilometer. Sorry Sampai 11,000 atau 11,000 meter. Ha, 11 kilometer. Sedangkan gunung Everest baru 8,000 meter. Ataupun ah uh, hampir 9000 lah 9000 apa baru baru 9 km hampir 9 kilo uh, kapal terbang boleh terbang hingga 11 kilo maksudnya ada lagi 2 km tinggi kenapa tak terbang ah uh, itu orang tanyalah orang tanya jadi balik pada ayat tadi tu bila kita tahu semakin tinggi semakin sesak nafas kita boleh bernafas dengan baik kerana kita berada dalam kabin tadi tu. Ha, dalam kabin kapal terbang tu. Kalau lah pernah naik, siapa-siapa di sini yang pernah naik kapal terbang, nanti dia akan tengok para mugari akan demo kepada dia. Ha, betul tak? Ha? Kalau dia demo kat dia, nanti akan keluar corong kat tepi ni, dia kata, kalau keluar corong ini di tepi, apa di, di atas kepala anda, maka pakailah ha dia suruh kita pakai macam tu ha dia kata kan pakailah untuk diri anda dahulu sebelum anda memakaikan untuk orang lain ha itulah hayat dia saya pun dah lama tak ingat dah tahu lebih tak naik ke terbang Lupa. jadi dia, dia suruh pakai macam tu kenapa sebab pada keadaan itu pada keadaan udara kurang kita keperluan alat itu untuk pernafasan ha dan dalam pada masa itu difahamkan kandungan udara yang dibawa oleh kapal terbang tu yang ada pada simpanan kapal terbang tu boleh bertahan hingga 15 minit atau 20 minit sahaja. Bermakna dalam tempoh tersebut kapal terbang kena turun sampai ke ketinggian 3000 meter. Bayangkan kalau kejadian itu berlaku ketika mana kapal terbang itu sedang melalui banjaran Himalaya yang mana gunung-gunung di sana tingginya 7000 Ha ya lah Everest tu 8000 yang lain pun tak kurang hebat je 7000, 6000, 5000, 4000 meter. Yang mana kapal terbang tu kena turun sehingga 3000, jenoh kapal terbang tu nak elak gunung ustaz. Silat-silat langgar gunung tu. Jadi bagi mengelak keadaan itu berlaku maka mereka memilih alternatif jalan lain. Itu salah satu jawapan yang diberi. Kenapa kapal terbang tidak melalui keadaan itu. Sebab semakin tinggi, semakin sempit udara. Bila keadaan itu berlaku, kapal terbang kena turun ke bawah... ...sebab nak dapatkan udara yang banyak. Itu salah satu yang diberitahulah. Ha, menariklah antara yang menarik. Okey. Lagi satu. Ha, nak cerita. Saya suka cerita, cerita zaman saya dululah. Dulu, masa saya kecil... ...saya selalu bertanya kepada cikgu saya. Saya pernah bertanya kepada guru saya. Kenapa kita kalau nak ke angkasa lepas... Kita kena naik kapal Apa kena naik roket Kenapa tak naik kapal terbang saja? Ha, Saya tanya pada dia kan? Macam contoh kita nak pergi haji tu kan Nak pergi haji tu Kejap ya okay, Kita ada lawatan ke angkasa lepas Naik sekejap Naik ke atas kan ha, betul -betul, Dah okay dah Habis kita turun balik ke bawah kan Boleh tak saya kata Kan bagus Paket kan Pergi haji boleh naik, tengok angkasa lepas kejap Turun balik ha, Masa tu lah Masa zaman budak-budak Masa tak faham lagi Masa tu cikgu saya pun tak jawab Sebab ilmunya belum ada saya dapat jawapan ni pun dah lama dah lah. Akhirnya bila dah lama belajar ni, barulah tahu kan apa yang berlaku. Semakin tinggi kita naik, semakin tiada udara, seperti mana dalam ayat kata-kata, semakin sempit dadanya kerana tiada udara, kapal terbang dan helikopter hanya boleh terbang selagi mana ada udara di sekitarnya. Bila mana tiada udara, tiada penerbangan boleh berlaku yang melibatkan aerofoil ni lah. Sayap kapal terbang dan juga bilah helikopter kerana ketika kapal terbang bergerak ke hadapan dengan kelajuan sebab tu dia ada kipas tu untuk dia bergerak ke depan kan jadi udara yang lalu di atas lebih laju uh, lebih laju daripada yang bawah daya tujahan akan berlaku ke atas sebab tu kapal terbang boleh terbang samalah dengan bilah bilah helikopter cuma bilah kipas helikopter tu uh, taklah lebar selebar kapal terbang sebab tu dia tak boleh terbang tinggi sangat kan kapal terbang tu dia boleh terbang tinggi bilah tu sebab tu helikopter tak terbang tinggi mana pun kan. tak tak terlalu tinggilah Ha tak boleh naik tinggi kalau dia naik tinggi lagi dia akan bergegar sebab apa udara tak tak banyak udara kat atas dia tak boleh tahan. Dia nak jatuh, dia nak jatuh je kerja dia kan helikopter tu. Samalah seperti mana saya duduk dalam sebuah kolam tapi kolam tu tak ada air. Jadi apa yang berlaku? Saya berenang atas lantai lah. Takkanlah saya boleh terapung-rapung pula kan? Ha kerana air tak ada, maka saya akan berenang atas lantai. Itu yang berlaku. Jadi boleh buat satu eksperimen di sekolah Kan? Kalau lah nanti dah tak ada lagi PKP ni, kita boleh eksperimen mungkin di surau, di masjid. Kalau ada aktiviti-aktiviti, beli satu drone yang kecil, mahal juga. Harga dia RM200 dan kita buat uji kaji. Kita terbangkan drone itu di tempat yang terbuka. Kemudian kita masukkan drone itu dalam satu aquarium yang kita tutup, seal dan kita vacuumkan udara keluar. Dah kita terbangkan dia. Ketika mana kita terbang tu dia dalam ada udara lah. Dia akan terbang. Lama, lepas tu kita sedut udara keluar. Lama-kelamaan dia akan turun ke bawah. Kita tengok sikit video dia. Eh. Bagaimana kita nak buat eksperimen tu Okey, sekejap kita tengok Video ni menarik eh Untuk kita buat satu eksperimen Untuk terang pada pelajar kita Ataupun anak-anak kita Video Okay, today I'm going to be putting right? a drone In my vacuum chamber And showing you the difference Ini okay, drone ya Dia terbang di tempat terbuka dulu Kita tengok sikit Between propeller-based flight and rocket-based flight. And then after the drone, I'm going to be putting a balloon in the vacuum chamber that will act as my rocket ha, to show terbuka. how a rocket flight fly is different than a helicopter. This is my drone I bought on Amazon. Not... Okay, sekarang. So how a drone flies, obviously. Karena dalam tempat yang tertutup ini vacuuman kita akan vacuum keluar. Dalam dalam kita terbangkan dia, kita sedut udara keluar, apa yang berlaku? Drone ni akan perlahan demi perlahan turun ke bawah dan bergerak laju berputar ligat di lantai. Tapi tak boleh terbang kerana tidak ada udara. Seperti duduk dalam sebuah kolam tapi tak ada air. Itulah yang berlaku. that spin, creates lower pressure on top, higher on the bottom and it pushes the drone up. But a key feature of that is that you actually need air to make that happen. So let's see what would happen if we take all the air out of the chamber. Do you think the drone would still be able to fly? Let's check. Okay, and what I'm gonna do is I'm gonna turn on the vacuum pump and then I'm going to fly it as I pump out the air and let's see if it goes down as the air. Okay, okay, drone in a vacuum chamber. Three, two, one. Okay, I'm just gonna let it hover there. The more air there is, the lower it gets. About negative 0.5 atmospheres. Okay. I'm having to throttle up more and more and more. Negative 0.8 atmospheres. Look, it's full ah, throttle. throttle it can't even get, tak get tak off the ground now. Dia di <laughs> I can't do anything. Okay. Let's speed it up a bit. It will move the air. It's barely stopped because there's no air resistance. Slowly, it's entering the air. Okay, now I'm going. Okay. Oh, sekejap. Ada telajak. Okay, hari ke tak? Dia, dia masuk udara, eh? Sekejap, ha? Okay, sekarang dia keluar laju. Dia, dia masuk ke udara. Okey, baru boleh terbang. Ha? Menarik kan? Ha, ni, kenapa jawapan kepada saya ke kecil tu, kenapa kita tak naik kapal terbang dan helikopter saja ke selepas. Sebab tak boleh. Kemampuan kapal terbang dan helikopter tak boleh naik. Sebab Udara di sana semakin nipis, tak cukup apa tak mampu untuk mengapungkan kapal terbang. untuk kapal terbang tu menggunakan konsep prinsip Bernoulli yang mana udara di atas apa di hadap atas lebih laju daripada yang bawah tu tak berlaku. Maka tak cukup kuat untuk dia terapung. Jadi bagaimana saya yang duduk dalam kolam tadi yang tak ada air untuk keluar juga daripada kolam itu, maka saya kena guna kekuatan. Saya lompatlah sekuat yang boleh agar saya boleh keluar daripada kolam tersebut. Ha, gunalah kekuatan saya. Begitu juga lah untuk manusia keluar daripada bumi ini. Maka dia perlukan kepada kekuatan. Ha, seperti mana dalam surah Ar-Rahman. Ha, ayat yang ke-33 dia kata apa. Hai jemaah jin dan manusia. Jika kamu sanggup menembus. yakni ini melintasi penjuru langit dan bumi. Maka lintasilah. Kamu sekali-kali takkan dapat melakukannya. Kecuali dengan kekuatan. Ha, dengan kekuatan lah Kekuatan bagaimana Kekuatan sains teknologi Kekuatan ilmu Kekuatan Macam-macam kekuatan lah Kita fikirkan Manusia harus fikirkan ha? Untuk kita keluarkan Hari ini kalau kita tengok Teknologi yang cukup kuat Untuk bawa kita keluar Iaitu teknologi Roket Kita tengok sikit video dia ha? Macam mana Kekuatan Dia tidak lagi menggunakan Udara yang seperti Mana prinsip Bernoulli tadi Dia melakukan Kekuatan yang dibawa T-5 and counting. Go for over the ACU start

SRBs, firing chain is armed. Untuk bawa kita ten, nine, so, eight. Seven, six, five, kaya, four. Angkasa ha, angkasawan kita dah keluar lah ha, daripada ha, apa ke sampai kepada ISS ha, tu dah dapat lah naik roket mungkin akan datang roket tu kita yang buat lah ha, boleh keluar daripada sini bila mana ramai di kalangan kita yang mula meminati bidang bidang STEM dan melihat pada petunjuk Al-Quran Okey, ha, nanti barulah kita main dekat sekolah. Ha, dalam buku ni ada mencadangkan lah. Ha, barulah kita main mainan seperti mana roket launcher yang kita selalu main dengan pelajar kita tu. Tapi ceritalah daripada awal ni tadi. Ha, kalau para guru yang selalu main dengan pelajar tu, kita daripada awal tadi. Set your sights ha, on, on the sky air and, air and launch your own water rocket with the Aquapod. The contraption can launch 2 liter bottles up to 100 feet in the air using only water and pressure. After partially filling a 2 liter bottle with water, slip it over the Aquapods launch tube. Then use an air pump to pressurize your rocket. The Aquapods overpressure vent means you don't need to worry about pumping too much. To launch, stand back and tug the release cord to send the bottle flying. Awesome. As the rocket ascends up to 11 stories in the air, it can travel as much as 50 feet from the launch pad, making recovery okay, kan? Baru a competitive kita main, challenge. Kalau kita faham, kenapa tadi apabila cukup kuat kita dapat cukup kuat dia akan tendang air ke bawah dan dia akan naik ke atas. Baru kita belajar macam tu kan. Okey, saya tunjuk sikit tentang uh, apa yang segala-gala video ni semua ada dalam buku ni insya-Allah kan. Yang mana kalau nak cari video yang lain pun boleh. Uh, sebab kita dah dapat hint nanti. InsyaAllah kita boleh cari video-video yang berkaitan lagi dekat YouTube sana banyak. Okay. ini contoh buku jilid yang pertama. Dalamnya ada 145 muka surat yang ada nota. 145 muka surat tu ada nota. Kalau yang campur sekali semua 150 lebih. Tapi yang saya ambil yang konten tu. 145 muka surat. ini dia dalaman dia. Yang mana insyaAllah kan, kalau yang berminat boleh melalui Mutiara Tadabur untuk dapatkan buku buku tersebut. Kan? InsyaAllah sekarang ada ada diskaun kalau tak salah saya kan ada diskaun sehingga 30 ke 31 Ogos saya pun tak pasti ah jangan lama sangat nanti kalau dia jimat apa katanya jimat RM20 okey ha ni ha, ada kat sini boleh dapat melalui apa mutiara tadabbur saya rasa ada kod link yang telah diberikan ha, Di sini ada macam-macam ha, ada cerita api ni roket ni tadi ha ni gambar roket tu tadi ha, ada cerita kat situ tu ha, jangan risau semua ada ni ada boleh scan QR code kat sini boleh tengok video yang saya tunjukkan tadi pasal apa vacuum bek, dengan drone tadi tu dan juga rocket launcher yang dilancarkan tadi tu. Boleh tengok dekat sini eh. Okey ah macam-macam ada kat sini ni. Ha ah, ni buku yang per, jilid yang pertama. Kalau saya nak tunjuk ni banyak ni <laughs> saya tunjuk sikitlah eh. Dan okey saya nak tunjuk pula yang seterusnya. Ah buku yang kedua, ah buku yang kedua, ah yang ni jilid yang kedua. Ah kulit saya tak letak kat sini sebab ni dia punya asal ya. Eh. Okey, saya tunjuk sikit. Ha, ni tentang buku yang kedua. Dalam ni ada cerita pasal tentang jadual berkala kimia, ha, tentang dalam apa apa yang ada dekat laut ni. kapal selam, kenapa kapal tu boleh terapung seperti mana tersebut. sebut tentang terenabino tentang besi yang ni besi tadi tu Ah ha, besi ni kalau dalam jada kala kalau duduk dekat mana kemudian besi ni asalnya daripada mana kalau ikut ceritanya hari ni saintis buat kajian besi tu tak mungkin datang daripada dalam bumi kerana untuk menghasilkan besi perlukan tenaga yang begitu besar jauh lebih besar daripada sistem suria yang ada dekat matahari kita ni bermakna dia datang daripada yang serupa matahari iaitu bintang daripada tempat yang lain ha, dan hari ni mereka mengatakan meteor tu membawa tenaga membawa energi yang boleh menjadi asal usul kejadian air pun ada juga orang melihat begitu kan mungkin akan datang saya akan menulis yang begitulah tapi nak tunjukkan besi tu ha ni tentang bakal besi sehingga dia berwarna api ya ha? merah api tu tadi ha jadilah Thomas Alva Edison ni tadi ha boleh boleh melihat dekat sini ada dalam buku jilid yang kedua insyaallah buku ni besar kecil sedikit saja berbanding A4 paper tapi sebenarnya dia ikut kalau ikut betul dia saiz A4 cuma di kilang percetakan buku dia ada standard dah buku maka dia pilih yang hampir kepada A4 dia kecil sedikit Kurang 1 cm Daripada F4 punya panjang Dan apa Kurang 1 cm daripada F4 punya lebar Dan kurang 1.5 cm Daripada F4 Panjang F4 tu sendiri Bukunya besar Ketebalan buku 1 145 muka surat Ketebalan buku yang kedua 100 46 muka surat. Ha ni, banyak ni kalau nak tengok ni dia banyak-banyak. Okey, baik. Itu kalau ada soalan nak tanya silakan saya nak jawab soalan sebab kalau nak panjang-panjang saya tahulah dan dah sampai malam <laughs> jadi saya tanya. Kalau ada soalan ada apa ustazah nak tanya? Um, kalau yang sebelum ni kita okay, terima kasih doktor untuk uh, dua topik tadi pun dah dah menariklah sebenarnya. Tapi boleh je doktor nak add satu lagi topik sekejap lagi insya-Allah. Okay. Uh, uh, yang dah ditanya ni boleh tahu lebih tak pasal cermin mata untuk buta warna tu apa faktor yang mempengaruhi cahaya ma cahaya masuk ke mata uh, hmm. dan sebab dia pernah terfikirlah beberapa tahun yang lepas untuk blind project. Ah dia sebenarnya mata kita boleh melihat kerana cahaya masuk dan pada mata kita kan ada titik-titik apa uh, kalau dipanggil retina tu yang menerima cahaya. Jadi bila mana cahaya itu tak kena pada tepat pada mata kita dia akan jadi rabun dekat atau rabun jauh lah. Begitu jugalah dengan kadang bila mana kita punya mata tadi tak boleh memisahkan warna tu tadi. Ha, jadi perlu kepada sesuatu kanta yang boleh memisahkan. Ha, itu yang dipanggil lensa enkroma tu. Ah ha, yang ni kajian ni pada tadilah bila kata cahaya dalam apa lampu itu dalam geluk kaca tadi ya. Bermakna yang yang boleh tembus kacalah kan. Dan di situlah yang boleh kita lihat bagaimana lensa yang kroma tu boleh boleh membuatkan uh, pertindihan warna itu terpisah. Ah, uh, Macam macam spektrum warna tu yang daripada cahaya putih boleh terpisah jadi tujuh, ah uh, begitu jugalah fungsi lensa yang kroma tadi, yang bertindih tu dipisahkan. Uh, kalau tidak mata dia akan nampak warna tu satu je. Uh, kalau lebih kepada kalau bertindih antara hijau dengan merah, maka dia akan nampak coklat. Maka semua benda dia nampak semua coklat uh, boleh buat kajianlah kalau nak kaji tentang ni. Cuma kalau buta tadi tu dia kes lain pula. Ha, kalau buta dia ada kerosakan pada tu tapi tengok pada keadaan buta tu sendirilah. Saya pun bukan arif dalam bidang optik ni. Ha, tapi yang saya boleh tahu ada buta yang boleh di, di dibaiki ya yang kita boleh kita boleh apa kita boleh selamatkan kalau dia buta mungkin bukan kerana kerosakan yang kemalangan yang menyebabkan orang kata apa pecah mata itu mungkin tak boleh. Tapi kalau buta kerana orang kata adalah pertindihan ataupun silap kat mana tu ah itu, itu insyaallah kita boleh baiki. Kalau hari ni pun ada ramai dah orang yang katarak, katarak pun orang dah boleh baiki dah orang dah boleh sembuhkan dah ada rawatan untuk katarak kan. Walaupun dalam Al-Quran ada sebut tentang katarak. yang mana kisah Nabi Yakub yang mata dia menjadi putih. Itu katarak lah Akhirnya diberikan baju gamis Nabi Allah Yusuf maka menjadi baiklah dia cuma itu mungkin kita melihat dari sudut mukjizat di mana mukjizat yang ada pada Nabi Allah Yusuf menyebabkan mata Nabi Allah Yakub boleh baik tapi kat situ ada hin iaitu katarak tu boleh baik Maka hari ni tak tak peliklah bila mana manusia mampu mencipta satu teknologi yang boleh menyembuhkan penyakit katarak Itu antara yang baiklah kita ambil hin kat situ kita ambil hin inspirasi daripada situ penyakit tu boleh boleh sembuh Allah tunjukkan bagaimana baju gamis itu tak tahulah sebab apa itu mungkin mukjizat yang ada pada para nabi yang keistimewaan yang Tuhan bagi yang Allah bagi pada para rasul namun ada satu saintis daripada Arab buat kajian tentang itu dikatakan baju gamis tu kerana peluh mungkin peluh itu tadi ada faktor yang boleh baiki mata saya masih lagi tak tak boleh nak bersandar kepada kajian tersebut sebab baru satu Ha jadi tak berani nak apa nak letakkan itu adalah betul atau tidak. Cuma satu yang menarik untuk kita fikirkan pada masa akan datang. Okey. Baik. Ha, kita tengok sikit lagi satu tajuk boleh eh ha? Saya ingat tajuk kali ni saya nak cerita pasal apa yang ada dalam buku eh. Ha? Boleh ha, boleh menarik Dr. sikit ha Injil saya Allah. Nak cerita apa yang ada dalam buku menarik sikit kan. Contohnya hmm. macam saya ambil buku yang pertama Eh ini bukan buku <laughs> silap. Okay, ha, saya ambil daripada buku yang pertama Sekejap ya saya buka dulu. Sebab kalau nak layan video ni dia dia panjang sangat saya buka. Okey, tentang burung. Okey, sekejap. Sayap burung. Ha daripada Abbas Ibni Firnas ha, daripada surah al muq ayat yang ke-19 dan menjadi budaya orang kita setiap malam sebelum tidur baca surah al muq satu yang menarik, satu yang sangat baik mungkin boleh di tambah baik dengan tadabbur pula selepas ni ya bersama mutiara tadabbur insyaallah kan ha, untuk tadabbur kan ha, dan seperti mana dalam ayat ni kata apa awalam yarau ilat tayri fauquhum safatu wayak yakbi wa yakbi ma, -ma, ma illa rahman innahu bikulli syai'in ha, dalam ayat ni telah patutkan mereka menutup mata dalam bahasa kita kan ha, patutkah kita buat tak tahu je ha macam itulah Patutkah mereka menutup mata dan tidak memperhatikan kekuasaan Allah pada burung-burung yang terbang di atas mereka? Ha, siapakah yang menjaganya ketika burung-burung itu mengembang dan menutup sayapnya? Tidak ada yang menahannya dari jatuh. Melainkan kerasan Allah yang maha pemurah. Sesungguhnya ia maha melihat serta ma mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Burung ni saya nak tanya. Perlu kita peduli ke sebenarnya? Agak-agak ustazah generasi hari ni dia kisah ke pasal burung ni? Hmm, itulah anak-anak ha, sekarang. Ha, dia perlu dia, perlu leh gadget je. Ha, sebab tu buku ni juga dibuat. Ada QR code tu. Kurang-kurang gadget tu tadi dia dia scan bolehlah tengok video yang Adalah Kita anggap beginilah Kalau kita tak bagi Sesuatu yang baik Contohnya seperti buku ini Anak kita akan main Main je Tapi kalau kita bagi Mungkin dalam seminggu tu Adalah Dua tiga jam Dia akan tengok buku kan, Yang berkaitan dengan ilmu juga Adalah sikit Orang kata apa Penambahbaikan kat situ kan Ha yang kita faham antara yang diberi jolokanlah ha, manusia yang pertama yang membuat penerbangan secara solo ha, mengikut rekod yang di, dikatakanlah ha, iaitu Abbas ibn Firnas atau boleh sebut Ibnu Firnas yang terbang ya ha, yang dia guna glider tu dia terbang ha, dia buat seperti burung ha, terbang akhirnya ketika nak mendarat tu dia jatuh terhempas dan menyebabkan dia cedera. Lah. dan apabila diteliti semula kepada burung untuk melambatkan proses jatuh burung tu burung menggunakan ekor dia ha, sayap dah, dah turun ke bawah Eko lah yang melambatkan. Ha, macam payung terjun lah, ekor yang akan melambatkan. Kalau tidak, burung pun semua terempas. Itu <tuh> fungsi dia. Kat situlah barulah hari ni kita tengok mana-mana terbang ada ekor. Ha, kalau terbang ke sayap apa ni ma? ada, ada ekor. Ha, helikopter pun ada ekor. Untuk pastikan dia tak berpusing. Kalau helikopter tak ada ekor tu, dia berpusing gitu. Badan helikopter tu berpusing. Naya orang yang duduk dalam tu. And, okay. Ha, okay. kemudian seribu tahun kemudian barulah datang Wright Brothers ni. Ada yang katakan sebelum Wright Brothers ni ada lagi seorang. Ha, ada kembar juga. Ha, tapi saya masih tak jumpa lagi dia punya cerita penuh. Adalah saya jumpa cerita sikit. Cerita penuh saya belum jumpa lagi. Ha, dengar ke Ustazah? Dengar, ya, Doktor. Dengar, okay. dengar. Okey. Okay. Tertarik wire tadi. Minta <laughs> maaf. Okey, baik. Ha, menarik di sini. Apa yang kita tengok lagi. Ha, Okey, ini ha, yang kita tengok tadi tu. Ha, yang saya cerita tadi. Kenapa kapal terbang tu boleh terbang. Seperti mana sayap burung lah. Apabila udara di atas lebih laju daripada yang di bawah maka berlakulah daya tujahan ke atas ha Dari prinsip benali ni berlakulah sebab tu kalau kita tengok melalui udara ni yang mana Nabi Allah Sulaiman boleh pergi ke sana ke sini itu kita anggap mukjizat mukjizat Nabi Allah Sulaiman tak payah kita nak uh, faham kenapa tak payah kita nak uh, explain uh, macam mana Nabi Allah Sulaiman ke sana ke sini tak payah tetapi kita ambil inspirasi daripada keadaan itu perjalanannya di waktu pagi menyamai perjalanan sebulan dan perjalanan yang di waktu petang pun juga menyamai perjalanan sebulan. Bermaksud di situ, perjalanan Nabi Allah Sulaiman menggunakan angin ni, laju dia sama macam orang yang berjalan sebulan. Jauh jarak dia pergi tu. Jadi kita ambil itu. Maksudnya mengikut udara, jalan orang kata pergi satu tempat melalui jalan udara lebih laju berbanding dengan jalan darat. Hari ni dia bukanlah pelik. betul lah kalau saya naik kapal terbang daripada Subang ke Kuala Terengganu 55 minit Cuba kalau saya drive Tanpa henti 5 jam Kan 5 jam Kalau saya jalan kaki uh, Entahlah Tak tahu saya pun tak Saya rasa saya pun tak sanggup Nak buat kan uh, Berapa lama Tapi di situ menunjukkan Jalan udara ni Lebih Lebih cepat uh, Dari ayat ni Saya ambil hint dia Di mana Allah menunjukkan Melalui udara ni Lebih laju uh, Sebab tu uh, Antara lalu apa Bolehlah kita Gambarkan tentang Perjalanan menggunakan udara tu, Tadi Ah ha, ini contohnya kapal terbang yang mula manusia mula mereka cipta kapal terbang yang boleh kembang dan katuk sayap seperti burung. Ha, ini yang ada dalam buku tu lah bolehlah mainkan apa, -apa QR code tu untuk tengok bagaimana kapal terbang sebenar belum ada lagi ya usaha kapal terbang mainan. Tapi daripada mainan inilah nanti akan jadi kapal terbang yang sebenar ha, sebelum orang buat yang betul-betul tu orang main-main dulu. Supaya astagat, kalau buat betul-betul. Setakat -betul. ni yang tak, tak ada lagi yang sebenar lah maksudnya. Belum. Ya. Belum lagi. Ha, kalau ada sebenar pun orang tak berani naik lagi. Ke sini. Sebelum diuji kaji dulu. Eh. Okey. Ha, ni contoh kapal terbang yang mana kita buat satu mainan. Kita potong plastik berbentuk segi empat tepat. Kemudian kita susun kepada sayap kapal terbang itu. Seperti mana susunan bulu burung. Dan kalau kita scan QR code tu kita akan nampak. Tengok. Bagaimana kapal terbang yang ada seperti mana buru pelepah burung itu yang dia ada lebih lajak dia lebih jauh pergi berbanding dengan kapal terbang yang tanpa bulu burung tu. Kalau kita baling kosong lah tanpa ada tanpa ada remote control, kita baling macam tu saja. Kalau kapal terbang biasa dia terus jatuh, tapi kapal terbang yang ada sayap dia akan pergi jauh lebih. Jauh lagi lajak dia. Maksudnya di situ ada fungsi. Berlaku di mana berlaku turbulence air dekat itu, pengorakan udara berlaku di antara bulu-bulu burung yang ada pada sayap tu yang menyebabkan dia lambat jatuh. Antara yang menariklah untuk kita kaji. Dan lagi satu yang menarik tentang burung hantu yang mana kita bagi jolokkan dia sebagai pemburu senyap atau silent hunter yang mana burung ni kalau kita bandingkan lagi dua ekor burung iaitu merpati dan helang burung helang kalau dia nak tangkap mangsa dia mangsa dalam keadaan berlari tetapi berbanding dengan burung hantu burung hantu kalau dia tangkap mangsa dia mangsa dalam keadaan duduk diam atau mangsa dia buat hal dia lah burung hantu datang ambil je bermakna mangsa tak sedar kehadiran burung hantu sebab tu mungkin nama dia hantu kot kan? sebab orang tak tahu tak tahu ada kat belakang macam tu lah lebih kurang kan Cita hantu kan Kan. Uh, apa yang menariknya mereka buat uji kaji, diletakkan 6 mikrofon yang hebat ni yang high end ni yang canggih ni diterbangkan burung merpati. Dengar bunyi kepakkan merpati tu kepak kepak kepak. kepak. Terbangkan burung helang lagi kuat bunyi kepak kepak kepak. kepak. Terbang burung hantu tak bunyi langsung. Oh, macam cerita P. Ramli lah. Ramli baca tak bunyi langsung. Lebih kurang macam lah kan. Uh, tak dengar bunyi langsung. Kemudian dia orang terbangkan dia di, di atas bulu kapas. Burung, ter, burung merpati terbang terangkat bulu kapas. Terbangkan burung helang lagi tinggi terangkat Terbang burung hantu hanya bergoyang je kapas. Tak terangkat daripada lantai. Maka saya bertanya kepada sahabat saya dalam bidang zoologi. Zoo. Zoo. Zoo ni di haiwan. Dia tanya, dia buatlah gaya. Burung hantu tu terbang macam mana? Dia buatlah kepakkan dia. Saya kata dah macam terang sumazau pun ada. Saya kata pada dia lah. Saya, lah. saya gurau dengan dia. Tapi apa yang berlaku sebenarnya. Sebagai seorang engineer, kita melihat kepada apa yang ada pada sayap burung hantu. Sebab Allah suruh tengok burung ketika kembar nak katup sayap. Apa yang ada? rupanya dia ada seperti sisir atau sikat. Ha, sisir atau sikat ha, yang mana untuk mengurangkan pergeseran udara. Disebabkan itulah berlaku apa kurangnya bunyi bising. Sebab tu dia dipanggil gerakan burung hantu ni tak dapat dikesan. Ha, kita sebagai engineer kita tiru, kita tiru konsep itu kita ubah kepada bilah kipas. Ha, bilah kipas dan akhirnya kipas kita boleh uh, apa boleh uh, bila mana dia berpusing tak dengar dah bunyi i e". dulu kalau kita buka laptop ustazah atau buka PC kita akan dengar bunyi i e". bunyi dengarlah bunyi rimas kan tapi macam tu pun siap proposal ustazah siap kerja sekolah siap assignment pelajar kan hari ni kan tak dengar bunyi kan terus assignment pun tak siap ustazah kan masa kita hari ni ha. ada orang cadang kat saya boleh tak tukar benda yang sama tu buatkan pada blender dekat rumah ha. supaya tak dengar bunyi bising saya kata biarlah dia dengar bunyi bising. Sekurang-kurangnya saya tahu tengah masak. Kalau tak dengar tu tak tahu masak ke tak. <laughs> Jadi saya kurang. Jadi janganlah tukar kan. Ah itu dia panggil silent turbine kan yang boleh menyebabkan uh, bunyi bising tu dah tak dengar. Ah itu yang sangat menariklah. Ah seperti mana burung-burung lain. Kalau nak tengok video dia saya boleh tunjukkan video yang terakhir tentang burung hantu ni sangat menarik eh untuk kita tengok eh sama-sama kejap ya saya mainkan video dia. Okey. Body and small wings mean it can't stay airborne without a lot of fast flapping. This creates turbulence in the feathers below. The peregrine has much larger wings, which it uses to build up speed and chase down its prey. Ah, burung helang terbang lagi tinggi terangkat. Tadi burung merpati pun terangkat juga. Ni burung helang. Sekarang kita tengok pula burung hantu. Macam Di mana dia pandai berlakon. The barn owl is far more graceful. Kenza's large wings and small body make it easier for her to generate lift. Tak ada, eh? tak ada pun bulu kapas. So just one kita gentle kita pada bulu yang ada pada sayap Burung hantu, apa yang kita dapati dari sikat seperti inilah. Sisir atau sikat yang kita tiru kepada kipas ni. Orang engineer dia akan ambil lah kesempatan dekat situ. Ha, maka berlakulah ha, apa yang berlaku hari ni. Kita jadikan silent turbine. Ha, kalau kita pergi luar negara, ada satu kipas besar-besar yang ada dekat, dekat tepi pantai sana tu. Kipas tu kalau bergerak memang bunyi bising. Sangat bising. Akhirnya mereka tiru konsep yang sama juga supaya bunyi dia kurang ha, dapat minimalkan kurang. Ha, ini kipas komputer kita hari ni lah. Macam ni rupa dia. Ha, untuk kurangkan bunyi bising. Saya fikir cukup kot untuk Ustazah hari ni. Kan? Ha, kalau ada apa nak tanya, boleh tanya. Kalau tak ada apa, saya mohon ha, maaf. Kalau ada kasar bahasa, tersilap kata. InsyaAllah ha, moga ada lagi apa Yang siri yang ketiga Kita sambung untuk buku jilid tiga pula akan datang kan? Ha, ha, yang terbaik hmm. Yang kita share kan ha, Kalau nak lebih detail boleh tengok pada buku lah Sebab saya ni nak pilih tajuk banyak-banyak ha, Orang kata kalau nak detail tu Lihat buku lah Samalah mana-mana hmm. persyarah pun Kalau mengajar pun begitulah Kalau nak detail tengok buku Lebih kita pilih kepada Waktu mengajar ni kita pilih pelajar bertanya Apa yang dia baca dan dia tanya Dia tak faham Tapi hmm. pelajar kita biasalah Bila kita tanya ada soalan Dia memang tak ada soalan Sebenarnya bukan dia faham. Dia tak pernah faham pun kan. Eh? Itu yang berlaku. Baik itu sajalah. Wabilai topik. Wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak doktor. Okay, sebelum tu ada lagi beberapa soalan insyaAllah. Minta peserta untuk stay dulu insyaAllah. Untuk mendengar soalan-soalan yang ditanya ni. Untuk yang tadi altitude tinggi tu. Doktor is it because we are going against gravity dia tanya. Adakah kita apa berlawanan dengan gravity yang tadi tu. Tentang altitude tu rasanya. Ya betul betul memang ah, kita kan, berlawan dengan kita itu berlawan kita perlukan kekuatan. Hmm betul. Selain pada graviti kita juga berlawan dengan tekanan atmos atmosfera. Hmm. Jadi kita banyak-banyak faktor, geseran. Jadi untuk melawan semua itu hanya dengan kekuatan. Hmm okey okey. Ha, terima kasih doktor. Uh, air dalam swimming pool semakin dalam pool uh, tersebut airnya semakin suam. <laughs> Aha eh uh, dia bagi dia bagi dinilah apa uh, pendapat jelah aku rasanya ah, uh, pasal tadi aku tak faham ini. apa sebab saya bukan cerita pasal kolam tu saya cerita pasal, <cuk> pasal <cuk> macam kenapa saya tak terapung sebab tak ada air ya saya cerita pasal tu ni ah okey pasal burung tadi okey burung ni yang dikisahkan anak muda sekarang ni mungkin twitter lah kut eh <cuk> doktor twitter <cuk> oh, si burung biru burung juga lah <cuk> ha, ha, burung juga tu, ha, dia burung ha, mungkin uh, jugalah dia tapi dia tak ada Ha tapi dia tak tu bunyi je tak ada kepak kata. <laughs> <laughs> betul. Okey alhamdulillah. Uh, terima kasih doktor untuk perkongsian tadi. Em um, doktor boleh apa uh, stopkan ni ke? Okey petak saya keluar daripada ni. Stop uh. share. Ha uh, okey. Ada. Okey uh, jazakallah khairan uh, masya-Allah sangat menariklah perkongsian malam ni sebab kadang tu saya pun ada buku ni tapi apabila doktor sendiri yang ceritakan oh wow okey sebelum ni baca tentang altitude tinggi tu mungkin kita rasa macam uh, apabila orang yang menceritakan tambah-tambah lagi penulisnya sendiri ceritakan kepada kita uh, lagilah kita lebih memahami lah sebenarnya uh, dan sebenarnya banyak lagi topik-topik lain kan doktor yang menarik uh, kalau kalau kita nak bincang tentang haiwan pun kan banyak dalam ni uh, haiwan lalat uh, unta macam-macam yang doktor bagi tahu dalam buku ni masya-Allah dan kalau uh, apa sebagai bahan bacaan baguslah untuk anak-anak kita supaya mereka mencintai sains uh, tahu dan mereka tertanya-tanya soalan-soalan yang ada kan so uh, okey uh, ada yang bagi uh, apa uh, sangat menarik belum ada buku ni InsyaAllah allah akan miliki insya-Allah boleh contact nombor yang ada yang saya dah Uh, paste kat atas tadi tu Menarik topik puting beliung uh, uh, Topik puting beliung Tornado tu uh, Nak saya suka sangat Alhamdulillah uh, Bagaimana kita boleh email Kalau ada soalan uh, Mungkin boleh tanya Doktor direct lah kot InsyaAllah di Facebook Doktor insyaAllah Cari uh, Nazim Muhammad Nazir. Nazim Nazim Muhammad Nazir. insyaAllah Mesej uh, uh, mesej mesej uh, PM uh, kan? Boleh PM insyaAllah uh, Dan untuk uh, Okay sebelum tu Sebelum kita akhiri uh, Majlis ni uh, Saya nak share Ada Uh, sekejap, eh ya uh, insyaallah next program mutiara tadabbur okey nampak eh uh, slide yang saya share ni nampak ke nampak eh ya? nampak dapat nampak ha nampak eh ya? insyaallah uh, next program mutiara tadabbur pada hari Ahad ni uh, Ahad malam insyaallah uh, hakikat kemerdekaan ibrah daripada al-Quran ni kita insyaallah akan sambut kemerdekaan pada 31 Ogos ni jadi kita nak tengok dalam al-Quran tu Allah ceritakan tentang uh, uh, kemerdekaan ni dan kita nak mengambil ibrah daripada kisah-kisah nabi uh, dan para solihin yang ada dalam al-Quran insyaallah untuk kita lebih memahami hakikat kemerdekaan tu uh, jadi kita insyaallah akan bersama Ustaz Syahri Abdul Rahman uh, Mungkin kenal lah Ustaz Sharif, pecah okay? uh, penceramah Tadabur yang uh, terkenal. Uh, insya Allah kita akan banyak belajarlah daripada beliau. Dan uh, seperti mana yang doktor kata tadi, buku STEM ni sekarang ada promosi. Okay, uh, ada promosi. Uh, dua buku ni, dua jilid ni RM90 uh, sahaja uh, Kalau tak harga asal dia RM110 uh, Jadi sekarang promosi uh, Dua jilid ni RM90 sahaja InsyaAllah untuk dapatkan Jadi uh, kalau siapa nak uh, apa, memiliki buku ni Untuk anak-anak dan sebagainya Untuk bacaan bacaan diri sendiri pun boleh sebenarnya kan? Saya sendiri pun baca selain beli untuk anak lah sebenarnya kan tapi kita lebih manfaat tu lebih banyaklah didapati untuk orang yang membacalah insyaAllah. Um, jadi buku ni RM90 sahaja boleh dapatkan dan boleh hubungilah uh, nombor yang tertera insyaAllah. 018-371-7372 insyaAllah. Ataupun boleh je kontak uh, apa page mutiara tadabbur insyaallah kalau um, apa tak dapat message kan uh, dan saya uh, apa menyeru juga siapa yang mendengar uh, program pada malam ini untuk share di IG ke kan uh, Instagram boleh tag je mutiara tadabbur insyaallah dan boleh tag juga di Facebook kalau ada yang menulis ke yang mendengar perkongsian malam ni menjemput uh, konsi di media sosial masing-masing supaya ramai yang mendapat manfaat insyaallah daripada perkongsian buku oleh Dr Nazir insyaallah jadi uh, itu saja untuk malam ni kalau nah uh, mungkin boleh dibuat berkala kupasan buku ni alhamdulillah ni pun dah kali kedua sebenarnya uh, kita buat kan uh, ni kali kedua nanti boleh dapatkan link untuk uh, rakaman eh rakaman yang sesi pertama ada nanti saya akan kongsikan semula di uh, Telegram mutiara Tadabur insyaallah saya type sekejap. eh uh, mutiara Tadabur, dia ada telegram nanti saya akan share semula link uh, untuk uh, perkongsian yang pertama hari tu yang Dr Nazir share eh mutiara Tadabur insyaallah a uh, dan jadi itu sajalah saya rasa untuk malam ni uh, sangat kita uh, dapat manfaat ni eh, daripada perkongsian Dr Nazil uh, saya jemput eh siapa yang uh, ingin memiliki buku ni boleh uh, boleh terus message eh message di uh, ruangan komen di Facebook tu saya dah letak dah insyaAllah uh, di pin message insyaAllah. Jadi itu sajalah doktor. Uh, kami menanti insyaAllah doktor untuk buku yang ketiga insyaAllah. Insya, Allah. insya Allah. Ramai berita, dah sebenarnya. Ber, berita daripada My May Happy hari right? daripada ha, syarikat yeah. My May Happy. Uh, dah mula ditengok untuk diedit ha, insyaallah ah masyaallah nah, insya okay. awal awal September ni akan keluar untuk pre-order lah ah insyaallah insyaallah doktor jadi uh, untuk program tadi untuk program hakikat kemerdekaan tu uh, kami akan share juga di Telegram nanti ya eh, insyaallah kepada peserta yang berada di dalam Zoom uh, yang ada juga di dalam grup eh Grup peserta nanti saya akan share uh, link untuk menyertai program erti kemerdekaan tadi uh, percuma je program tu eh uh, percuma tapi kena daftarlah supaya kita dapat bagi link nanti insyaAllah kepada peserta. Jadi itu saja InsyaAllah Mutiara Tadabur akan menganjurkan Banyak lagi talk selepas ni, talk secara Percuma insyaAllah kepada semua Musim pandemik ni insyaAllah kita dapat Ilmu secara percuma Jadi kita manfaatkanlah sebaiknya Untuk kita menimba ilmu Tentang Tadabur insyaAllah dan Mutiara Tadabur Pun ada berkongsi tentang Tadabur Al-Quran dan sebagainya, jumpa follow Facebook, Instagram, Twitter Pun ada Dan Youtube pun ada insyaAllah Dan untuk sesi perkongsian ni kami juga akan share di uh, YouTube Mutiara Tadabbur, Insya Allah. Jadi tak hilanglah, Insya Allah boleh tengok banyak kali, ulang kali, Insya Allah. Jadi itu sajalah daripada saya uh, Nik Fatma Amirah binti Nik Muhammad. Sebagai pengasas Mutiara Tadabbur ni, kami mohon maaf jika ada kekhilafan dan sebagainya. Terima kasih banyak doktor atas uh, luang masa pada malam ni, alhamdulillah. Terima kasih juga kepada semua peserta yang join, kan? Uh, tanpa peserta ni maka uh, tak hiduplah Mutiara Tadabbur ni, kan? Uh, sebenarnya kita bersama-sama eh, dalam uh, menghidupkan Tadabbur Al-Quran. Jadi sebelum kita akhiri, bolehkah kita bergambar seke, sekejap untuk yang berada di dalam Zoom, insyaAllah? Okey, uh, mungkin siapa-siapa yang nak buka kamera, boleh buka kamera insya-Allah kita bergambar sekejap. Okey, uh, jemput buka kam uh, kamera kalau siapa-siapa lagi nak buka insya-Allah. Ada yang message, maaf tak buka kamera. Okey, tak apa, tak apa. Insya-Allah. Okey, uh, saya ambil gambar dulu insya-Allah. Uh, kenangan ni bersama penulis buku sendiri insya-Allah. Okey. Okey, uh, satu, dua, tiga. Okey, sekali je eh. Okey. Uh, page yang kedua pula insya-Allah. Okey, satu, dua, Okey, terima kasih banyak insya-Allah. Jadi uh, jemput eh jemput uh, follow Mutiara Tadabbur insya-Allah ada banyak lagi perkongsian selepas ni insya-Allah. Terima kasih kepada semua peserta. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup majlis kita dengan suratul as dan tasbih kafarah Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kasih. Okey, sama lagi. doktor. Insya-Allah. Baik, saya keluar dulu. Okey, doktor. insya Allah.